Baru-baru ini, tular dakwaan mantan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud yang dikeluarkan dari sebuah hospital swasta di Kuching, Sarawak tanpa persetujuan doktor. Laporan polis telah dibuat berhubung kejadian berkenaan. Namun, ada pihak yang menyebarkan berita tanpa fakta sebenar sehingga menimbulkan kegusaran masyarakat awam. Wartawan Arisha Kalim menelusuri kronologi berita tokoh yang banyak berjasa itu dalam laporan khas 999. Saya Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud, setelah dilantik menjadi Yang di-Pertua Negeri bagi Negeri Sarawak, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah. Mantan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud, antara figura yang berpengaruh serta membawa perubahan besar di negeri Bumi Kenyalang lebih dari 3 dekad. Dilahirkan di Miri, Sarawak pada 21 Mei 1936, beliau merupakan Yang di-Pertua Negeri Sarawak ke-7 yang dilantik pada 1 Mac 2014 sehingga Januari 2024 selepas menyandang jawatan sebagai Ketua Menteri Sarawak ke-4 selama 33 tahun. Tokoh berusia 88 tahun itu dikabarkan jatuh sakit sewaktu beliau bercuti di luar negara pada 1 Ogos tahun lalu, namun dikatakan berada dalam fasa pemulihan. Walau bagaimanapun, pada 4 Februari 2024, Tun Taib Mahmud yang sedang mendapatkan rawatan di sebuah hospital swasta di Kuching, Sarawak, didakwa telah dibawa keluar tanpa persetujuan doktor. Dikatakan satu laporan polis telah dibuat di Balai Gita Kuching pada 4 Februari 2024 dengan mendakwa Tun Taib Mahmud telah dibawa keluar oleh keluarga terdekat pada jam 11.56 malam dengan menaiki sebuah kereta jenis Toyota Alphard. Susulan itu, laporan polis yang dibuat membabitkan mantan TYT Sarawak tersebut telah tular di media sosial sehingga mendapat perhatian pihak polis kontinjen Sarawak pada 5 Februari 2024 sekaligus mencetuskan kegusaran dalam kalangan masyarakat. Sebagai generasi muda dan pengguna media sosial yang berkhemah, kita janganlah terburu-buru dalam menyebarkan ataupun berkongsi perkara-perkara yang yang tidak berasas, dan ia akan menimbulkan banyak lagi konflik lah dan cerita palsu yang akan ditokok tambah oleh netizen. Sebagai rakyat Sarawak, saya sendiri terkejutlah berkenaan penyebaran dakwaan bahawa Tun Abdul Taib Mahmud telah dibawa keluar daripada hospital dan tersebar laporan polis serta kertas siasatan terhadap dakwaan tersebut. Secara peribadi, saya berasa terkejut dan sedih sebab Tun merupakan tokoh yang disegani di Sarawak. Jadi saya berharap agar Tun sembuh seperti sedekala. Melihat kepada keadaan Tun semenjak 2 tahun ini, dapat lihatlah kemerosotan kesihatan dia, bahawa dia pun menunjukkan penuaan dia, dan dalam menghadiri majlis-majlis rasmi pun dia perlu diiring oleh staf-staf dia. Jasa beliau begitu banyaklah kalau kita nak huraikan. Beliau telah membantu Sarawak dalam segi pembangunan holistik, dari segi menjaga kestabilan politik, ekonomi dan sosial. Sebagai rakyat Sarawak yang cintakan Sarawak ataupun Malaysia yang yang bertanggungjawab, kita semestinya jangan menyebarkan benda-benda yang tidak sahih dekat media sosial ataupun sebagainya, sebab ia boleh menimbulkan fitnah dan kecelaruan serta ia boleh mendatangkan dalam masa yang sama boleh menyebarkan maklumat peribadi berkenaan seseorang seperti membuka aib dan sebagainya. Oleh itu, kita sebagai rakyat Sarawak mestilah menunggu berita yang sahih daripada pihak yang bertanggungjawab. Yeah.
Rentetan itu, isteri Tun Taib Mahmud, Toh Puan Ragat Kurdi yang berusia 44 tahun menafikan dakwaan beliau telah mengeluarkan suaminya dari hospital tanpa nasihat doktor dengan memaparkan bukti persetujuan yang dikatakan ditulis oleh seorang jururawat di hospital berkenaan menerusi hantaran di media sosial. Ya, pada masa di rumah kediaman beliau pergi Dalam satu kenyataan, 7 Februari lepas, Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta mengesahkan keberadaan Tun Taib Mahmud yang berada di kediaman peribadinya di Demak Jaya Kuching serta dipantau oleh pasukan perubatan. Perkembangan terkini, Tun Taib Mahmud dilaporkan telah dibawa ke Ibu Negara dengan menaiki penerbangan khas pada 9 Februari lepas bagi mendapatkan rawatan lanjut di sebuah hospital swasta sekitar Kuala Lumpur. Dan kita ada buka kertas kesihatan. Daripada hospital, dia datang ke rumah kediaman dia di Demak. Adakah dia dilarikan? Tidak. Jadi siasatan kita itu masih siasatan, tetapi untuk mengatakan dia dicoleh memang tak masuk akal. Kes disiasat di bawah Seksyen 336 Kanun Keseksaan yang membabitkan perbuatan cuai sehingga membahayakan nyawa atau keselamatan orang lain. Perbuatan menyebarkan berita palsu seperti dakwaan yang tular mengenai mantan TYT Sarawak Tun Taib Mahmud boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kerana menyebarkan fitnah serta penggunaan tidak wajar kemudahan perkhidmatan rangkaian. Dalam pada itu, mantan yang dipertua Dewan Negara Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dilantik sebagai TYT Sarawak ke-8 bagi menggantikan Tun Taib Mahmud berkuat kuasa mulai 26 Januari 2024. Untuk TYT yang baru, Tun sendiri pun bukan orang yang calang-calang dan Tun sendiri di peringkat persekutuan telah berjasa dan berkhidmat sebagai yang baru-baru ini yang dipertua Dewan Negara. Jadi memang berdasarkan portfolio dan pengalaman Tun sendiri, saya harap memang dia dapat meneruskanlah legasi dalam memajukan negeri Sarawak, terutamanya apabila kita dapat lihat bahawa negara Indonesia akan menukarkan ibu kota mereka ke Kalimantan Timur selepas ini, iaitu yang dinamai Nusantara. Harapan untuk TYT baru Dr. Wan Junaidi, saya berharap agar beliau dapat memajukan lagi ekonomi Sarawak sebab Sarawak kaya dengan bahan mentah seperti petroleum dekat Bintul atau Miri dan juga mempunyai industri ladang kelapa sawit yang besar. Oleh selain itu, saya juga berharap agar mahasiswa yang sudah bergraduasi akan diberi peluang untuk bekerja dekat negeri sendiri dengan ekonomi dan gaji yang setaraf dengan pendidikan. Laporan Arisha Kalim 999.